berkuat kuasa semalam, semua pejabat awam diwajibkan berpakaian batik Malaysia setiap hari Khamis, manakala pemakaian batik pada hari pekerja lain adalah digalakkan. Peraturan baharu itu dinyatakan menerusi surat edaran ditandatangani Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA Dato' Dr. Zulkifli Muhammad. Surat edaran dengan tajuk berikut mula diedarkan sejak semalam sebagaimana ketetapan. Menerusi surat terbabit, pemakaian batik bertujuan meneruskan sokongan kepada industri batik Malaysia selain mahu ia kekal sebagai warisan dan lambang identiti rakyat negara ini. Surat turut menyatakan pemakaian batik dikecualikan kepada pegawai yang dibekalkan pakaian seragam atau menghadiri majlis rasmi dengan ketetapan kod pakaian tertentu. Surat dimuanai menerusi laman Facebook rasmi Jabatan Perkhidmatan Awam JPA juga telah diedarkan kepada semua perkhidmatan awam negeri, pihak berkuasa berkanun dan pihak berkuasa tempatan. Susulan itu dengan berkuat kuasanya Surat Perkeliling Perkhidmatan Berkenaan, Surat Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 1 tahun 2008 mengenai pemakaian pakaian batik Malaysia oleh pegawai awam pada hari Khamis adalah dibatalkan. Persetujuan pemakaian batik kepada pejabat awam turut dibenarkan menerusi mesyuarat jemaah menteri. Ujar Menteri Sumbu Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad, perkara itu diputuskan selepas mengambil kira kesesuaian pakaian berkerja dengan realiti iklim tempatan dan keperluan kecekapan tenaga di premis kerajaan. Ujar Nik Nazmi dalam satu kenyataan, keputusan bertujuan memberi keselesaan kepada penjawat awam menyesuaikan cara pemakaian dengan perubahan suhu premis. Langkah sebagaimana kenyataan Surat Perkeliling Am Bilangan 2 2014, iaitu garis panduan kaedah penjimatan tenaga di pejabat dan premis kerajaan yang antara lain menetapkan agar suhu di bangunan dan premis kerajaan diselaraskan kepada 24 hingga 25 Celsius. Komitmen turut bertujuan mengambil kira iklim dan aspirasi pembebasan gas rumah hijau GHG sifar bersih seawal tahun 2050. Langkah diambil dengan mengurangkan jejak karbon daripada amalan penggunaan tenaga elektrik. Dalam pada itu, Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX menyambut baik arahan pemakaian pakaian batik Malaysia oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA kepada pegawai perkhidmatan awam di peringkat persekutuan. Presidennya Dato' Adnan Mat berkata ia bukan sahaja dapat membantu menyokong industri batik Malaysia, malah mampu memastikan ia kekal sebagai warisan serta lambang identiti negara. Jelasnya arahan itu wajar, apatah lagi majoriti penjawat awam sebenarnya sudah terbiasa memakai pakaian batik pada setiap hari Khamis sebelum ini. Perkara tersebut adalah wajar kerana ia mempunyai maksud yang tersirat, iaitu meneruskan sokongan kepada industri batik Malaysia dan memastikan ia kekal sebagai warisan serta lambang identiti negara. Penjawat awam perlu menyambut baik langkah ini dan tidak menjadikannya suatu perkara yang sulit. Bagaimanapun, katanya, garis panduan mengenai ciri-ciri batik Malaysia perlu dikeluarkan bagi memastikan pemilihan pakaian batik dilakukan secara betul.